الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله. فقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan takwa yang sebenar-benar, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat darjat dan kemuliaan bagi orang yang bertakwa, serta mengurniakan jalan keluar daripada kesulitan dan kesukaran dalam hidupnya. Bersempena dengan kedatangan bulan Muharram, Khatib ingin mengajak para jemaah untuk sama-sama mendengar dan menghayati khutbah yang bertajuk Awal Muharram, muhasabah untuk memantapkan amal soleh. Bulan Muharram adalah bulan yang pertama dalam takwim Hijri. Ia juga termasuk dalam 4 bulan suci yang dihormati dalam Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah ayat 36, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna 'iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha 4 hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Sadaqallahul azim. Maksudnya, sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi hukum Allah ialah 12 bulan yang telah ditetapkan dalam kitab Allah semasa Dia menciptakan langit dan bumi. Di antaranya 4 bulan yang dihormati. Ketetapan yang demikian itu ialah agama yang betul, lurus. Maka janganlah kamu menganiaya diri kamu dalam bulan-bulan yang dihormati itu dengan melanggar larangannya. Jemaah Jumat yang berbahagia, sempena kedatangan bulan Muharram yang suci dan mulia ini, marilah kita bermuhasabah tentang amal ibadah harian kita sepanjang tahun 1446 Hijrah yang lepas. Seterusnya, marilah kita berazam untuk meningkatkan dan memantapkan lagi amal soleh dan amal ibadah selaras dengan tuntutan dan galakan dalam ajaran Islam. Sebagai motivasi dan galakan untuk terus beramal soleh dan beramal ibadah, Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadis yang bermaksud sebaik-baik manusia adalah orang yang panjang umurnya serta baik amal perbuatannya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Daripada hadis ini dapat kita pahami bahawa umur adalah antara anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada manusia untuk dimanfaatkan dengan melakukan kebaikan. Ia termasuklah dengan cara beramal soleh dan beramal ibadah sesuai dengan tujuan utama penciptaan manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Dzariyat ayat 56, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Jemaah Jumat yang dikasihi, terdapat beberapa amalan khusus yang dianjurkan bagi umat Islam melakukannya di bulan Muharram, yaitu yang pertama, amalan puasa sunnah Asyura. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Qatadah radhiyallahu an, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang puasa hari Asyura, lalu baginda menjawab, ia menghapuskan dosa-dosa tahun yang lalu. Hadis riwayat Muslim. Walaupun umat Islam digalakkan untuk berpuasa pada 10 Muharram, akan tetapi kita juga turut digalakkan untuk mengiringinya dengan berpuasa pada hari sebelum ataupun hari selepasnya. Ini adalah untuk membezakan kita dengan golongan Yahudi yang hanya berpuasa pada 10 Muharram secara tunggal. Hal ini berdasarkan sebuah riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an. Beliau berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, berpuasalah kalian pada hari Asyura dan berbezalah dengan golongan Yahudi. Berpuasalah sehari sebelumnya ataupun sehari selepasnya. Hadis riwayat Ahmad. Dan yang kedua, amalan berdoa. Antara doa yang boleh dilaksanakan adalah doa akhir dan awal tahun setiap kali tahun baru hijrah. Walaupun tidak ada dalil khusus bagi amalan ini, namun amalan berdoa itu sangat dianjurkan dalam Islam dan disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga telah menjadikan doa sebagai sebab untuk meraih apa yang diinginkan. Manakala orang yang sombong takbur daripada berdoa kepadanya diancam masuk ke neraka dalam keadaan hina, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ghafir ayat 60, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastaghfiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sesungguhnya orang-orang yang sombong takbur daripada beribadah dan berdoa kepadaku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina. Jemaah Jumat yang dihormati, dan yang ketiga, amalan bersedekah. Sedekah adalah amalan yang amat digalakkan dalam Islam kerana manfaatnya yang banyak untuk kita di dunia dan di hari akhirat kelak. Firman Allah Subhanahu wa taala, firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 274. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Shadaqallahul azim. Maksudnya, orang-orang yang membelanjakan, mendermakan hartanya pada waktu malam dan siang dengan cara sulit atau terbuka, maka mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka, dan tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka, serta mereka pula tidak akan berduka cita. Dr. Wahbah Al-Zuhaidi dalam tafsir Al-Munir berkata, maksud tidak ada ketakutan baginya di akhirat adalah tidak ada ketakutan baginya ketika menghadapi kedahsyatan hari kiamat. Sementara maksud tidak berasa khawatir dan bersedih adalah dia tidak bersedih dan khawatir terhadap keadaan anak-anaknya setelah dia meninggal dunia. Dia juga tidak merasa sedih dan menyesal atas apa yang tidak mampu diperolehnya dari kehidupan dunia dan keindahannya. Ini kerana dia telah menjumpai apa yang jauh lebih baik daripada semua itu. Sehubungan dengan amalan bersedekah di bulan Muharram ini, Majlis Fatwa Mesir Dar al-Iftah telah mengeluarkan kenyataan bahawa harus bagi seseorang itu untuk berbelanja atau melapangkan mengembirakan ahli keluarganya pada hari Asyura. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam
Al-Bahagi yang bermaksud barang siapa yang meluaskan, melapangkan, mengembirakan ahli keluarganya pada hari Asyura, maka Allah akan melapangkan rezekinya sepanjang tahun. Hadis riwayat Al-Bahagi, Ibnu Abi Dunya dan Al-Tabrani. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah sekalian, menyimpul khutbah kali ini, khatib dengan rendah hati mengajak untuk sama-sama mengambil perhatian tentang amalan-amalan yang baik di bulan Muharram yang suci kali ini. Sama-sama kita jadikan ia sebagai usaha meningkat dan memantapkan lagi amal ibadah dengan semangat tahun baru Hijrah. Bersama kita tekadkan keazaman dan ketekunan serta ikhlas semata-mata karena Allah Ta'ala. Semoga tahun ini kehidupan dan amal ibadah kita akan lebih baik daripada tahun-tahun yang lepas. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 97, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, sesiapa yang beramal soleh dari laki-laki atau perempuan sedang ia beriman, maka sesungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik, dan sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih dari apa yang mereka telah kerjakan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa a'udhubina wa ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasul. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa a'lamu anna Allah amarakum bi amrin 'azim, amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Fa qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusallu 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbal alamin. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منه والأموات. اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية والسلامة والسكينة والصحة الدائمة على ملكنا. Kebawa duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung, wa kadzalika ala fakhamatir ra'isyil a'la, Tuhan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah. Wa ja'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa' 'anna al-bala wal waba wal fahsya والمنكر والمهن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاص منه ومن بلد المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, selamatkanlah saudara kami yang dizalimi di Bibaraka Palestin. Kasihanilah dan limpahkanlah rahmat-Mu ke atas mereka. Ya Allah, naungilah kehidupan kami di kampung ini, estate kami ini, tempat mencari rezeki. Ya Allah, negeri dan juga negara kami. Hiasilah diri kami dengan sifat terpuji dan jauhi kami dari sifat yang terkeji. Jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepada-Mu juga ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, walhamdulillah.
Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fazkurullahal 'azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.